Saya 30 tahun. First time saya buka ini produk salai. Saya kenalkan produk Nuis Milan. Saya nama banyak orang kenal di Putrajaya. Orang panggil Kak Teh, Kak Teh. Saya Maslina. So, orang panggil saya nama manja Kak Teh. Saya buat lemang. Kalau perayaan, lemang lagi banyak bakar. Daripada sana sampai ke sini. Banyak tempahan lah. Saya bakar lemang hari-hari. Saya tak putus bakar lemang. Hari-hari saya bakar lemang. Ada juga orang tempat, orang-orang pejabat, apa kan? Inilah yang saya membesarkan anak saya, 7 orang. Pendapatan saya ni saja. Kalau perayaan ramai orang lah. China pun suka ni makan lemang. First time daging salai saya jual dah 15 tahun. First time RM20. Sekarang RM50 1 kilo. Berapa nak naik ya? Ini sebatang baru RM7. Sekarang sudah RM12. Ada orang jual RM17, RM16 tapi saya tak ikut dia orang. Saya kekal lah. Kekal RM12. Kalau orang tempah banyak, saya bagi RM10 atau RM11 lah. Tengok pada bulu. Tapi banyak laku itik. Itik, ikan, daging. Daging salai memang top. Hari-hari laku. Tak lama lagi ini kedai. Saya otak, saya buat kedai makan. Jualan lauk produk salai. Saya KL, orang banyak kenal saya sebab dia ambil produk tu. Dia datang sini semata-mata order saya pergi hantar. Tapi nak banyak lah. Saya kiri kanan sebab permintaan customer. Sebab bila jam, jalan jam sini kan selalu jam. Dia minta saya buka belah sana. So saya buka. Yang atas-atas dia main harga. Tapi saya kekal harga lama. Sebab saya tak guna itik yang terlalu rendah dia punya berat. Berat dia yang dia jual 1.6, dia boleh jual RM25. RM23, RM20. Tapi saya punya berat 25, 2.5, 2.2, 2.1. So, saya jual harga itik 45, 40 dengan 35. Banyak dia orang komplain lah sebab itik dia tak ada daging, tak ada apa. So, saya punya itik kampung besar. Jatuh bangun, saya tetap kekal menyaga. Saya takkan berhenti menyaga. Saya punya azam banyak kuat. Sebab saya punya anak 7 meninggal seorang. Tak senang untuk membesarkan mereka. Saya punya bau harum. Saya tak guna kayu, saya tak guna arang. Kalau arang kita bakar, dia pahit. Kalau kayu, dia bau asap kayu. So, nenek saya dulu pakai tempurung. So, saya ikutlah pakai tempurung. Saya buka kedai sebelum subuh 5:30. Saya tutup pukul 10 malam. Lemang ni Cina suka, India suka, Melayu pun suka. Orang Inggeris pun ada datang. Orang beli merasa kan. Saya ada buat 2 jenis lemang. Satu lemang biasa Malaysia punya. Ya. Orang Kelantan cakap, oh nak.